Inilah menara belawing tertinggi di Malaysia. Bukan sekadar sebuah struktur yang menjadi mercu tanda tetapi lambang semangat dan kesatuan masyarakat Kenyah Umar Baham. Dari ilham budaya yang diwarisi sejak turun temurun hinggalah ke pengiktirafan Malaysia Book of Records. Inilah bukti bahawa warisan kita terus dipelihara dan diangkat sehingga puncak kejayaan. sekarang bersama dengan uh, Encik Tony Kulai merupakan ketua masyarakat suku kaum Kenyah Uma Bahar dan juga Encik Matias Ajang uh, Suti Usaha JKKK um, Uma Bahar. Betul tak? Okey. Okey. Dan sekarang uh, kita berada uh, di salah sebuah um, tapak the tallest belawing uh, tower di Malaysia dan kita nak kenali sebahagian sedikit latar belakang dan juga mungkin uh, Encik Tony sendiri boleh ceritakan um, di sebalik Belawing Tower tu? Uh, terima kasih kerana sudi menemu tunggakan saya selaku Ketua Masyarakat Suku Kaum Kenyang daerah Belaga dan saya tinggal di Umar Baha. Jadi tercetusnya idea Belawing ini uh, lama sudah saya pikirkan tentang uh, tiang Belawing ini uh, semenjak kami pindah ke Apokoyan Sungai Asap ini. Uh -huh. Kerana uh, Tiang Belawing merupakan salah satu daripada warisan suku kaum Kenya Umar Baha. Uh, lama ditinggalkan semenjak kami meninggalkan adat asal kami iaitu uh -huh. Paganism ataupun namanya dalam bahasa suku kaum Kenya adalah Bungan. Uh -huh. Jadi sebab itu bila kami pindah ke Sungai Asap, saya tinggalkan tiang ini kayu belian. Tidak ditembang, ditembang, dipotong sembarangan kerana saya ingin menggunakan tiang ini kerana dia agak lurus dan dari sanalah saya mencetuskan idea untuk menggunakan kayu ini untuk mendirikan tiang belawing sebagai simbol nanti ini merupakan satu legasi suku kaum kenya di Apokoyan Sungai Asap. Mungkin boleh uh, kongsikan atau penjelaskan di sebalik nama Belawing Pembekat Tawai itu apa maksudnya? Uh, kita namakan dia Belawing Pembekat Tawai kerana ini adalah dalam bahasa Inggeris, unity pole. Uh -huh. Supaya umur bahar itu sentiasa bersatu padu uh, dalam segala hal baik dalam pendidikan, baik dalam kebudayaan, baik dalam ekonomi. Kita memerlukan kesatuan kerana kita adalah etnik yang minoriti. Jadi kita perlu satu kesatuan yang kukuh uh -huh. dan kita dirikan ini sebagai satu simbol uh, uh, unity ataupun kesatuan suku kaum Kenya, Umar Bahar. Uh -huh. Ini di, diperbuat daripada kayu belian. Kayu belian adalah merupakan dalam bahasa Inggerisnya iron wood. Uh, dalam bahasa tempatan belian wood lah, belian, kali belian, yang bertahan dan uh, boleh tahan bertahun-tahun. Uh, sekarang sudah 26 tahun, tidak wow. ada apa-apa. Jadi uh, ukiran yang kita buat di atas sana pun kita gunakan stainless steel untuk menyambungkan ukiran-ukiran itu uh -huh. supaya tidak mudah reput dan tidak mudah patah. Jadi untuk tiang belawing ni memang uh, bapa memanjang memang bagi tahu uh, 80. Sebenarnya 82 meter. 82 kaki kalau 82 meter. Kaki. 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 Bukan kaki pendek nak? Ya, hmm. ya 82 okay. kaki. 80. Ya. Okay, Kena ada penambahan uh, ada salib di di paling okay. hujung dia. Okay. Jadi ada penambahan dua uh, dua kaki lah. Jadi maksudnya 82 meter. Okey. Ketinggian. Um, bila kita bercakap mengenai satu uh, mercu tanda yang bukan saja ikonik tapi satu uh, simbol warisan budaya kaum etnik um, Bagaimana Malaysia Book of Records sendiri melihat uh, ia dapat mengangkat warisan budaya dan juga uh, mengetengahkan lagi mungkin budaya-budaya uh, suku kaum etnik yang kurang dikenali di Malaysia hmm. Okey, Untuk Malaysia Book of Records, um, kita memang menggalakkan apabila uh, sesuatu etnik ataupun komuniti kaum uh, memulihara warisan mereka, uh -huh. memelihara uh, budaya mereka. Dan dalam rekod ini itulah kesnya uh -huh. iaitu pada uh, kalau kita kita melihat sejarah Belawin tawa pada mulanya ia dibina ia adalah dari segi spiritual. Tetapi itu telah lama ditinggalkan. Uh, tetapi komuniti atau etnik ini uh, memulihara budaya mereka untuk ...memastikan generasi akan datang ingat mereka punya sejarah... ...dan dari mana mereka datanglah. Bagaimana pihak Malaysia Bukalapakot sendiri mengiktiraf... ...ataupun mengambil kira aspek mungkin um, sejarah... ...ataupun um, dalam mengekalkan warisan budaya... ...dalam mengiktiraf tallest building tower ini? Sudah semestinya sebab macam saya sebutkan tadi... ...memang ada banyak building tower di Malaysia... ...dan kalau kita melihat struktur yang lain, bangunan lain yang moden. Um, kalau dia tinggi dan besar bermakna di situ ada kemahiran kejuruteraan. Mm -hmm. Tetapi dalam ini elemen yang diketengahkan oleh komuniti itu sendiri adalah lagi tinggi, lagi besar bermakna hubungan komuniti uh, tersebut lebih erat. Lebih tinggi, lebih besar bermaksud mereka lebih rapat sesama sendiri dan harmoni masyarakat tersebut. Uh, jadi kita ambil kira elemen-elemen tersebut dan dia mm -hmm. adalah menjadi elemen wow untuk jadikan dia luar biasa. Buat ataupun mengukir kayu belawing ini mengambil masa lebih kurang 8 bulan yang dibuat secara gotong royong. Jadi belawing ini didirikan pada tahun 2014. Jadi sampai sekarang lebih kurang 22 tahun sudah. Uh, proses uh, menara ini dibuat uh, macam mana? Adakah uh, diukir dahulu sebelum dinaikkan tiang dinaikkan? Diukir dulu. Okay. Diukir seperti mana yang kita dapat lihat sekarang kita ukir di tiang itu sendiri dan yang yang di, di lekat, lekat di tepi itu semua ukir, semua uh -huh. dilekat di tiang itu dan kita guna tiga jentera untuk uh, menarik dia. atau untuk menaikkan dia. Kita gunakan dua excavator dan satu jentolak. Wow. Dan kebetulan pada masa itu ada kita ada mesin di sinilah. Kalau tidak tempoh hari pun kita akan gunakan secara tradisional. Yeah. Untuk mendirikan kerana suku kaum kaumnya pernah mendirikan belauing tanpa jentera. Kita berjaya menaikkan. kita ada kita punya skill sendiri. Secara tradisional. <laughs> Um, kalau kita lihat dalam uh, menara belawing ini, tiang belawing ini ada ukiran yang sangat cantik. Uh, mungkin ada cerita di sebalik um, bunga ukiran tu sendiri, ada maksudnya yang tersendiri? Uh, yang sebenarnya begini, pada zaman dahulu kami percaya ada Tuhan yang kami sembahkan. yang namanya Asang Wan. Hmm. Dia yang hidup di atas sana. Sebab itu tiang belawing ini harus diukir dengan secantik-cantiknya. Dan kita ada banyak orang pengukir pengukir di rumah ini sendiri jadi mereka lah yang menyumbang idea lebih-lebih lagi kita punya angka, bapa kepada Matius Ajang nama dia dialah yang memberi cetuskan idea semua dengan uh, studentian uh, jadi kita hanya uh, pasangkan sudah ukiran ukiran ini sudah dibuat kita pasangkan kepada tiang ini dan kita dirikan bukan didirikan dulu baru pasang itu tidak memang <laughs> naik satu kali naik Wow. di atas sebab itu pada masa majlis kita naikkan ini dulu uh -huh. satu ukiran pun tidak patah ah bermakna direstui oleh datuk nenek arwah datuk nenek kita yeah. dengan mendirikan tiang belawi ini uh, memandangkan menara ini telah pun dinaikkan dengan menggunakan jentera-jentera uh, tapi uh, ada siap apa-apa cakapan Uh, dalam pembuatan menara ini uh, dan seterusnya um, untuk menaikkan menara belawing. Ini. Uh, cabaran kita adalah untuk mendapatkan kayu-kayu belian hmm. yang hmm. agak sesuai, yang lurus dan boleh kita jadikan papan sebelum kita membuat ukiran itu. Jadi itu sejak satu cabaran yang kita hadapi. Uh, pada mulanya kami pun khuatir macam mana mau naikkan ini hmm. tiang belawing, tapi kebetulan kita dapat minta bantuan daripada seorang rakan kita dan rela untuk membantu kita dengan membekalkan dua buah uh, excavator dan sebuah jetolak. Betul untuk di Malaysia Board of Records kita antara tugas kita adalah storytelling di mana kita memberitahu kita merekodkan rekod-rekod seperti ini dan um, untuk belawing tower yang ini juga ia dirasmikan oleh apa Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Negeri Sarawak dan itu adalah tanggungjawab mereka untuk mengangkat dan pada kita di Malaysia Board of Records yang menjadi tanggungjawab sosial kita untuk memberitahu kepada orang bahawa uh, struktur ini wujud dan mengapa ia wujud dan itu saya kira apa sangat uh, inspiring mm -hmm. kepada rakyat Malaysia dan istimewalah dalam kita punya kaum yang berbilang di Malaysia. Yes. Dengan pengiktirafan Malaysia Book of Records, kisah menara ini menjadi bukti bahawa budaya apabila dijaga dengan jiwa akan terus hidup dan menjulang nama Malaysia. Ini di bumi Sarawak kita berdiri megah di hadapan sebuah mercu tanda kebanggaan yang baru. Ibu Pertiwi tiang bendera yang tertinggi di Malaysia. Bukan sekadar struktur besi yang menjulang tinggi, ia adalah simbol semangat rakyat Sarawak yang tidak pernah goyah dan membuktikan apabila kita bersatu, kita mampu membangunkan sesuatu yang luar biasa. Cahaya senja mula menyapa perlahan-lahan sinarnya memancar menyaluti megah tiang bendera Ibu Pertiwi. Bagi menyerlahkan keindahan dan keunikan tata cahaya yang menjadi simbol kebanggaan ini, sesi penggambaran dan temubual dijalankan pada waktu malam saat di mana cahaya tampil paling indah. Setiap pancaran lampu, setiap bayangan yang terlukis membawa kisah tentang semangat, harapan dan cinta terhadap tanah air. Di bawah satu bendera yang berkibar megah. Di sebalik keindahan yang terpancar tersimpan kisah usaha dan dedikasi mereka yang merealisasikan mercu tanda ini. Dari proses perancangan hingga ke pembinaan, setiap perincian diberi perhatian bagi memastikan tiang bendera ini bukan sekadar struktur besi tetapi simbol semangat dan perpaduan bangsa. Malam ini di bawah limpahan cahaya yang gemilang kita melihat hasil tangan insan-insan berbakat seperti jurutera, pereka dan tenaga kerja yang bersatu hati menjulang lambang ibu pertiwi. Melalui sesi temu bual bersama pasukan di sebalik pembinaan ini terserlah semangat cinta mereka terhadap negeri Sarawak yang menjadi nadi kepada setiap langkah dan setiap nyalaan cahaya di tiang kebanggaan ini. Sekarang saya bersama dengan teknologis Muhammad Faisal merupakan Timbalan Pengarah Jabatan Perkhidmatan Infrastruktur dari Dewan Bandaraya Kuching Utara. Um, kini kami berada di uh, the tallest flagpole in Malaysia. Pertama sekali Tuh. nak ucapkan uh, tahniah, tahniah di atas uh, pengiktirafan ini. Kasih, um, ya. Dan sebelum itu nak tahu sikit uh, cerita di sebalik idea pembinaan Ibu Pertiwi ini. Uh, terima kasih. Uh idea pembinaan uh, tiang bendera ini uh, hasil daripada aspirasi Yang Amat Berhormat Premier Sarawak uh, yang hendak mengadakan satu lagi uh, bangunan ikonik ataupun uh, struktur ikonik di tebingan Sungai Sarawak dengan adanya tiang bendera ini uh, kita berharap agar dapat menjadi satu kebanggaan dan juga satu uh, ketua apa uh, ikonik uh, struktur untuk uh, sebagai menunjukkan kedaulatan uh -huh. Sarawak uh, terutamanya di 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 kawasan Kuching lah. Okey, untuk yang ini macam saya sebutkan dalam episod-episod sebelum ini pun uh, tapi di pihak Malaysia buat Records, kita memang teruja lah kalau kita dapat rekod-rekod yang paling terpanjang, terbesar, tertinggi dan sebagainya lah. Uh -huh. Dan untuk kes ini, untuk rekod ini adalah dia punya ketinggian. Yeah. Uh, ha, dan ketinggian dia mencapai 99 meter. Itulah kriteria utamanya menjadikan dia bukan saja yang tertinggi di Malaysia tetapi di Asia Tenggara juga. Okay. Dia pembinaan ini dia bukan setakat membina tiang bendera. Uh, dia juga melibatkan beberapa komponen. Antaranya kita ada dataran, dataran uh, ibu pertiwi, yang mana dataran ini boleh digunakan untuk uh, upacara-upacara rasmi juga uh, untuk uh, riadah untuk untuk uh, orang ramai lah. Uh, sebab itu kita juga ada uh, apa? menara berdiri sendiri. So tempoh uh, daripada perancangan sehingga siap dalam 14 bulan. Wow. Ah uh, bulan. So dia agak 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 cepatlah kalau kita lihatkan dari segi kekangan tadi. Mhm. Uh -huh. So kita alhamdulillah kita dah dah siapkan dalam masa 14 bulan dan tempoh yang kita bagi pun kita mesti siap by before 20, uh, end of 2023. Oh, okay, so that was the deadline yang telah diberikan yes. untuk uh, menyiapkan pembinaan yeah. sepenuhnya Tiang Bendera ini. Yeah. Uh, mungkin boleh kongsikan sedikit apa um, perasaan untuk Tuan sendiri dan juga uh, pasukan yang telah terlibat dalam pembinaan yeah. Tiang Bendera dan juga um, akhirnya mendapat pengiktirafan secara rasmi dari Malaysia Book of Records. Uh, Signifikan Tiang Bendera ini adalah uh, juga eh uh, sebenarnya sambutan 60 tahun Sarawak merdeka pada 2023. So the timeline yang kita bagi pada kita dan juga uh, apa tanggungjawab yang jawab bagi kita adalah amat amat besar sekali expectation. So kita rasa amat bangga uh, kerana dapat menyiapkan projek ini uh, dengan keseluruhan uh, tenaga kerja daripada uh, perancang, perunding, kontraktor uh, adalah semua anak uh, tempatan Sarawak. So ini membuktikan yang anak Sarawak boleh uh, membuat uh, sesuatu saksi yang menjadi ikonik dan juga menjadi satu uh, pencapaian dalam Malaysia Book Record. So, itulah kebanggaan kita oranglah. Um, kalau kita lihatlah mercu tanda ataupun bangunan-bangunan yang um, ikonik di seluruh Malaysia memang ada banyak. Uh, apa yang membezakan ataupun apa yang menjadikan tiang bendera ini um, ikonik berbanding dengan mercu tanda lain yang telah uh, diiktiraf ataupun menerima pengiktirafan rasmi daripada Malaysia Book of Records? Bagi saya dalam konteks rekod inilah yang menjadikannya istimewa adalah apabila kita melakukan sesuatu yang ini kita panggil sebagai aa, kemahiran kejuruteraan, kejuruteraan lah. Uh -huh. okay, dan ini dia defy all odds. Aa, bila kita nak lakukan sesuatu aa, yang megah seperti ini, semestinya kita memerlukan kreativiti di mana pada saya pihak DBKU telah tunjulkan dengan baik dan juga kemahiran ataupun kepakaran untuk menjadikannya nyata seperti di belakang kita sekarang ini. Yes. Ya, itu yang paling penting sekali lah. Okey, uh, kalau kita, yang kita tahu ibu PTW ini adalah maksudnya adalah tempah tanah okay. tan tanah air kita. So, a uh, YB Premier Sarawak uh, memilih nama ini sepenuhnya nama bendera Sarawak sendiri iaitu Ibu, Petiwi. Jadi so, kita gelarkan tempat ini sebagai dataran Ibu Petiwi. Mana ada dataran untuk bendera Sarawak. Hmm, saya rasa ia merupakan satu simbol lah, ataupun saya kira simbolik um, tentang pembawaan negeri Sarawak iaitu mereka memberitahu kita dengan jelas bahawa mereka ingin menjadi satu negeri yang maju dan bersaing dengan apa negeri-negeri di Malaysia yang lain dan untuk Malaysia sudah semestinya sangat bagus di mana kita akan ada lagi satu bandar metropolitan dan saya jujur daripada saya dan Malaysia buat rekod kita rasa Sarawak dan khususnya bandar Kuching dalam masa 3-5 tahun mereka akan cipta lagi sejarah dan rekod dan akan mencapai aspirasi tersebutlah. Um, apa di antara cabaran yang terbesar dalam proses pembinaan tiang bendera yang paling tinggi ini? Okey, kalau kita lihat dari segi cabaran ada saya, boleh bagi tahu ada dua lah. Hmm. Pertama sekali adalah kerangkaan daripada tapak ni sendiri. Kalau kita lihat tapak ni hmm. satu kuasanya adalah berbukit. Hmm. Yang kedua dia adalah di tepi sungai, di tepi sungai. Yang ketiganya adalah berdekatan dengan pengguna akonik iaitu kita punya kita. Ya. So dari segi kekukuhan, dari segi uh, sensitiviti ini adalah kita perlu uh, pastikan pengguna ini uh, pembinaan ini nanti uh, tidak mengganggu uh, suatu-suatu yang sedia ada. Uh -huh. uh, selain daripada itu uh, yang yang faktor lain adalah uh, untuk kita membuat yang mendekat sendiri. Soal tiang bendera ini, tingginya dalam 99 meter. Okay. So dari segi logistik dia, dari segi macam mana kita nak accessibility dia, kita nak bawa crane-crane uh, ni adalah satu perkara yang kita perlu pertimbangkan lah. So dia adalah dua cabaran yang kita hadapi semasa pembinaan uh, struktur tiang bendera ni lah. Baik. Okay. Oh, so, antara mesej yang kita kita nak uh, utarakan di sini adalah yang kita boleh, terutamanya anak-anak Sarawak, boleh melakukan apa-apa yang yang kita nak dengan keazaman dan juga dengan kita punya daya saing dalam melakukan sesuatu mana-mana uh, kerja-kerja uh, terutamanya dari segi teknikal, dari segi teknologi dia, dari segi uh, ilmu dia. Uh -huh. So ini yang kita nak kita harap akan jadi aspirasi kepada anak-anak uh, Sarawak uh, pada masa depan. rafan di dalam Malaysia Book of Records ini bukan sekadar catatan di dalam sejarah tetapi satu peringatan bahawa kita semua mampu untuk meninggikan sesuatu di dalam hidup kita asalkan ada keberanian dan semangat untuk tetap terus teguh berdiri oh ha